Salam sejahtera kepada semua pendengar. Nama saya Remy dan ini adalah kisah yang ingin saya kongsikan ketika aku berada di sebuah pulau yang takkan pernah aku lupakan. Kenapa? Kenapa aku berada di pulau itu? Kerana aku adalah seorang pelukis. Tujuan aku ke sana adalah untuk melukis keindahan alam sekitar di pulau itu. Dipendekkan cerita, ketika aku berada di sebuah pulau, langkah tidak berhenti kerana kagum melihat keindahan alam sekitar yang berada di pulau itu. Sehinggalah aku terpandang sebuah jambatan gantung yang berada di atas bukit. Tanpa membuang masa, aku mendaiki bukit itu sehinggalah ke puncak. Sangat panjang, jambatan yang sangat panjang, sehingga hujung dari jambatan itu tidak terlihat kerana ditutupi oleh pokok-pokok yang tebal di hujung jambatan itu. Namun, keberanian yang aku miliki mencabar diriku untuk menuju ke hujung jambatan. Tapi pelik, kenapa hujung jambatan itu berada di sebuah pokok yang sangat besar? Dan tiba-tiba, angin sangat kuat sehingga membuat jambatan itu bergoyang. Aku sangat takut kerana melihat di bawahnya adalah sungai yang kecil dengan batu-batu yang sangat besar. Tanpa membuang masa, aku pun bergegas sehingga menuju ke hujung jambatan itu. Setibanya aku di sana, aku melihat di dalam pokok itu ada sebuah lubang. Aku sangat terkejut dan seakan-akan bermimpi. Tapi itulah kenyataannya. Aku melihat tempat seperti ini. Di situ, aku melihat ada sebuah tangga untuk menuju ke dalam kawasan itu. Aku pun berfikir, kalau tempat ini ada di tempat yang kawasan yang sangat cantik di sebuah pulau, ada kemungkinan di kawasan ini ada orang yang tinggal. Aku pun melangkah dengan melihat setiap tempat dan sekeliling yang berada di sana. Tempat itu sunyi tapi sangat cantik. Inilah tempat yang aku ingin lukis, tetapi perlu minta izin dari sesiapa yang tinggal di sini untuk melukis. Sudah pasti mereka akan gembira kerana ada tetamu yang datang. Dan aku melihat tempat-tempat itu sangat cantik. Susah nak diungkapkan bagaimana tempat itu. Dan ketika aku menuju ke lantai bawah, ada terdapat rumah. Dan bagiku itu bukan rumah, itu adalah istana yang sangat besar. Bagaimana pokok boleh ada rumah di dalamnya? Dan bagaimana ia boleh berada di dalam sebuah pokok? Aku terpandang sebuah ruangan yang agak gelap kerana di situ terdapat satu gambar. Di sana ada terlihat gambar 3 orang gadis yang berpakaian seperti orang zaman dahulu. Tetapi aku tidak pasti ini pakaian dari mana. 3 wanita yang sangat cantik. Tiba-tiba aku terdengar seorang wanita memanggilku dari kegelapan. Wanita itu berkata, "Aku sudah lama menunggumu. Sekarang masamu sudah sampai di sini." Aku mendekati wanita itu dan memandang wajah wanita itu. Wanita itu adalah wanita yang aku lihat di dalam gambar tadi. Wanita yang berbaju merah.
Aku pun menghulurkan tanganku untuk berjabat tangan dan memperkenalkan diriku. Namaku adalah Remy. Dia tersenyum dan berkata, "Namaku Santi." Ya, namanya adalah Santi. Gadis yang sangat cantik, senyuman yang sangat manis, berbaju merah, dengan menggunakan pakaian yang dipenuhi oleh emas. Aku pun bertanya lagi, "Di manakah pengunjung? Seharusnya tempat yang cantik seperti ini seharusnya ramai pengunjung. Tetapi kenapa kosong dan kebanyakannya tempat ini gelap?" Santi hanya memberitahu tempat ini adalah di sebuah pulau, jadi memang tidak akan ramai orang yang datang. Hanya itu yang Santi dapat jawab. Dan setelah itu Santi hanya terdiam sambil tersenyum denganku. Santi berkata, "Kamu pasti sudah penat setelah mendaki gunung dan berjalan sangat jauh." Ya, aku menganggukkan kepala. Maka Santi pun membawa aku ke tempat aku harus berehat. Dia membawa aku ke sebuah bilik dan dia berkata, "Maukah kamu minum air?" Ya, aku mahu karena aku memang haus. Dan tidak lama kemudian dia membawakan aku sebuah minuman jus tembikai yang sangat lezat, manis. Sambil menikmati jus itu, aku memandang Santi yang sangat cantik. Perlahan-lahan aku terasa badanku sangat penat dan sangat berat. Tiba-tiba ketika aku lama memandang mata Santi, aku pun tertidur. Diciptakan seorang insan, lembut hati bak redup pandangan. Apabila berkata, seluruh alam menyaksikan kesyahduan. Bagai tersentuh rasa percaya, tika terdengarkan, jauh berkelana entah di mana, ada rasa
Aku terbangun ketika aku mendengar bunyi ketukan. Aku terkejut melihat ada sebuah makhluk yang sangat menakutkan berdiri di depanku. Mata yang sangat besar, muka yang penuh berdarah, kuku yang panjang, rambut yang sangat terurai. Dengan bertanduk sambil memandangku, badanku sangat bergetar ketakutan. Aku pun melompat dan berlari keluar dari bilik itu. Berlari, tidak memandang ke belakang. Berlari sekuat yang mungkin sambil menjerit. Dan tiba-tiba aku tersungkur jatuh